Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi yasir wa la tu'assir. Rabbi mtammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wa syuhada'i was salihin wal ulama walana wa khususan ila ruh almarhum al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu ta'ala. Syai'un lillahi lahumul al-Fatihah. Auzubillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmatnya di pagi hari yang penuh keberkatan ini. Sekali lagi dapat kita bersiaran langsung dari Masjid Daerah Kecil Tungku, Lahad Datu, Sabah. Terima kasih kita ucapkan kepada pihak Jabatan Agama Islam daerah ini dan juga jawatan kuasa pengurusan masjid ini kerana memberi peluang kepada kita untuk bersiaran langsung pada jam 9 hingga 10 pagi. InsyaAllah kira-kira pukul 10.45 pagi nanti saya akan berkuliah untuk jemaah Jumaat pada pagi ini insyaAllah di sini juga. Saya sudah 3 malam berada di Sabah, kira-kira 4 malam sudah berada di Sabah, dan saya bersyukur karena kembali sihat, insyaAllah dapat bergerak dengan baik, dan saya ucap terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sentiasa mendoakan supaya saya dapat sihat dan terus melaksanakan tanggungjawab saya, terutamanya dalam memberikan kuliah-kuliah. Baik, kita sambung kuliah kita daripada kitab Arba'in fi Usuluddin karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala pada muka surat 23. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, seperti yang telah kita huraikan sebelum ini, dalam kitab Imam Al-Ghazali ini, Imam Al-Ghazali telah membentangkan 40 prinsip-prinsip asas pada agama Islam, di mana 10 daripadanya adalah berkaitan dengan akidah. Dan sudah tentulah apabila membicarakan berhubung dengan akidah, kita tidak dapat lari daripada membicarakan perkara-perkara yang berkaitan dengan rukun iman kita yang 6.
Dan sudah tentulah pembahagian ilmu akidah itu terbahagi kepada 3 bahagi. Pertamanya adalah berhubung dengan ketuhanan ataupun uluhiyah. Yang keduanya berhubung dengan kerasulan ataupun nububiyah. Dan yang ketiganya berkaitan dengan al-ghaibiyah ataupun as-sam'iyah, yakni perkara gaib yang kita dengar daripada lidah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhubung dengan hal-hal yang berkaitan dengan perkara-perkara gaib seperti hari akhirat. Baik. Hari ini masuk pada prinsip yang ke-8 berhubung dengan perbuatan, yakni perbicaraan tentang perbuatan Allah ataupun lebih dikhususkan sebagai kudrat Allah Subhanahu wa taala. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Berkata pengarang kitab ini rahimahullahu taala, sesungguhnya tidak ada yang wujud selainnya melainkan diciptakan oleh perbuatannya. Maksudnya di sini Imam Al-Ghazali menyebutkan sesungguhnya tidak ada yang wujud selainnya, yakni selain Allah. Apa yang wujud selain daripada Allah adalah semuanya diciptakan oleh Allah dengan sifat kudratnya. Melainkan yang tidak diciptakan oleh Allah, yaitu zat Allah dan sifat-sifat Allah. Kerana semuanya itu qadim, yakni tersedia kala sudah adanya. Yang lain daripada zat Allah dan sifat-sifat Allah yang qadim itu, semuanya disebutkan makhluk yang kena cipta, yang merupakan alam ini yang baharu. Maka ingatlah kita bahawa Allah menciptakan segala makhluk yang ada ini, yang memancar dari keadilannya dalam sebaik-baik dan sesempurna ciptaannya. Tidak ada yang dapat mencipta seperti mana Allah menciptakan makhluk ini. Sebab itu ketika kita membicarakan sifat wahdaniyah, sifat asa Allah, sifat tunggal Allah, maka tidak ada perbuatan yang serupa dengan perbuatan Allah. Hanya Allah sahajalah yang dapat mencipta sebegini rupa. Tidak ada yang dapat mencipta sebagaimana penciptaan Allah. Sesungguhnya Dia maha bijaksana, yakni Allah Subhanahu wa taala maha bijaksana dalam perbuatan-perbuatannya. Maksudnya Allah Ta'ala melaksanakan sesuatu itu dengan kehendaknya, dan setiap kehendak Allah itu adalah muafakat dengan ilmu Allah, yakni kebijaksanaan Allah. Maka adil dalam ketetapannya, seadil-adilnya. Keadilannya, yakni keadilan Allah tidak boleh dibandingkan dengan keadilan hamba-hambanya. Meskipun hamba-hamba disebutkan adil, orang ini adil dan sebagainya, tetapi tidak sama dengan keadilan Allah. Jika seseorang mungkin sahaja melakukan kezaliman terhadap milik orang lain, sedangkan kezaliman tidak mungkin ada pada Allah Subhanahu wa taala, kerana sesungguhnya Dia, yakni Allah, tidak berhubung dengan milik orang lain sehingga dia mungkin melakukan kezaliman terhadapnya. Tidak ada istilah kezaliman bagi Allah Subhanahu wa taala, kerana apa yang Allah lakukan adalah semuanya hakikatnya milik Allah. Kita juga adalah milik Allah. Harta kita juga milik Allah. Kesihatan kita juga milik Allah. Ilmu kita juga milik Allah. Semua kita ini milik Allah belaka. Apa yang berlaku kepada kita bukan hak kita, tetapi hak Allah. Maka kita sebagai makhluk wajib menerima dan wajib meredainya. Jadi, segala sesuatu
sesuatu selainnya, yakni selain zat Allah, baik berupa manusia, baik berupa jin, syaitan, malaikat, langit, bumi, binatang, tumbuhan, unsur, kepentingan, sifat dan segala yang boleh diimajinasi oleh panca indera, yakni dapat dilihat oleh mata, dapat didengar oleh telinga, dapat dihidup oleh hidung, dapat dikecapi oleh lidah, dapat dirasai dengan tangan, merupakan sesuatu yang baru yang diciptakan dengan kekuasaannya, yakni kekuasaan Allah setelah sebelumnya tidak ada. Apa maknanya sebelumnya tidak ada? Makhluk ini semua baharu, menerima permulaan bagi adanya. Maknanya kita satu masa dulu tidak ada. Hanya yang ada dulu-dulu, yang ada pada waktu zaman azali dulu, hanya zat Allah dan sifat-sifat Allah sahaja. Tidak ada pada ketika itu apa saja makhluk, melainkan yang ada hanya zat Allah. Sehinggalah Allah mula menciptakan makhluk ini. Memandangkan makhluk ini adalah baharu, maka makhluk ini adalah tidak serupa dengan Allah sama sekali. Dan Allah pula tidak serupa sama sekali dengan mana-mana makhluk. Sebelum itu, sebelum adanya makhluk, semuanya bukan berupa apa-apa. Tidak ada rupa bagi makhluk ini. Sebab di zaman azali, hanya Allah semata-mata yang ada. Pada masa itu, dengan iradat, yakni kehendak Allah, Allah tidak menciptakan sesuatu. Hanya Allah menciptakan sesuatu bila Allah berkehendak mula menciptakannya. Dan diriwayatkan bahawa makhluk yang pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah nur Nabi kita, yakni nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni ruh bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka barulah Allah menciptakan langit, bumi dan segala makhluk yang lain. Jadi selepas diciptakan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka terciptalah makhluk-makhluk yang lain, kerana zaman itu tidak lagi dinamakan zaman azali, tetapi sudah dinamakan zaman imkan, zaman yang telah mula diciptakan makhluk. Dia, yakni Allah, mewujudkan makhluk untuk menampakkan kekuasaannya dan pembenaran terhadap kehendaknya yang terdahulu dan kebenaran kalimatnya di zaman azali. Maksudnya dia, yakni Allah, ya, mewujudkan makhluk, menciptakan makhluk, mengadakan makhluk untuk menunjukkan kepada kekuasaan kudratnya, menunjukkan kepada kekuasaan ilmu bijaksananya, dan menunjukkan kepada kekuasaan kehendaknya, dan menunjukkan bahawa Allah itu maha hidup. Dan penciptaan makhluk ini memberi pembenaran terhadap kehendaknya, kehendak Allah yang terdahulu dan kebenaran kalimatnya di zaman azali. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud di dalam sebuah hadis qudsi, aku adalah khazanah tersembunyi, maka aku senang untuk dikenali. Maknanya, aku tidak serupa dengan sesuatu. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Tiadalah Allah itu serupa dengan sesuatu. Dia, maka aku senang untuk dikenali. Bukan kerana dia perlu atau memerlukannya. Maksudnya, Allah tidak memerlukan makhluk. Dan dia menciptakan makhluknya dan membebani mereka dengan pelbagai kewajipan berdasarkan kurniaannya, bukan kerana keperluannya, dan dia menganugerahkan kenikmatan serta kebaikan kepada hamba-hambanya berdasarkan kemurahannya, bukan atas dasar kemestian. Haruslah kita beriman bahawa
Allah itu bebas dalam mencipta sesuatu. Tidak ada satu kemestian. Kita bukan wajib Allah cipta. Kita bukan wajib Allah bagi kita ilmu. Bukan Allah Ta'ala wajib bagi kita sihat. Bukan Allah Ta'ala bagi wajib kita kaya dan sebagainya. Maka semua itu sifat yang harus bagi Allah. Sama ada nak mengadakan kita begini atau sebaliknya. Maka itu semuanya yang dilakukan oleh Allah mufakat dengan kehendak dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Apabila Allah telah berkenan, yakni sudah berkehendak menciptakan kita, maka kudrat Allah akan mengadakannya mengikut perancangan kudrat yang azali lagi. Maka dianugerahkanlah kepada makhluk itu dengan berbagai nikmat dan kebaikan berdasarkan kepada kemurahannya, rahmatnya, kasih sayangnya, rahmannya, dan bukan di atas dasar kemestian. Bukan mesti Allah jadi begini. Bukan mesti Allah jadi begini. Hanya harus bagi Allah. Maka kita bersyukur kerana kita ada di atas dunia ini bukan wajib Allah mendatangkan kita. Tetapi atas pilihan Allah, kehendak Allah daripada kebijaksanaannya. Untuk apa? Kerana untuk kita ada dan dapat mengenal Allah, dapat kita beribadat kepadanya, dan insya Allah kita akan bertemu dengan Allah di suatu hari nanti, yakni di hari akhirat, di dalam syurga miliknya. Miliknya lah, milik Allah juga lah, kurnia, kebaikan, nikmat dan segala anugerah. Jangan berasa semua itu milik kita. Tidak ada milik kita pada hakikatnya. Kerana semua itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kesihatan yang kita dapat, pangkat yang kita dapat, rezeki yang kita dapat, maka haruslah kita menerima dengan penuh kesyukuran. Barang siapa bersyukur dengan nikmat-nikmat Allah, Allah akan tambahkan lagi nikmat-nikmatnya. La in syakartum la azidannakum. Barang siapa yang bersyukur kepada Allah, nescaya Allah akan tambahkan lagi nikmat itu. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyebutkan, orang yang bersyukur itu faedahnya besar. Di antara dua faedah kita bersyukur kepada Allah, pertamanya kita dapat menambat nikmat-nikmat yang sudah ada di sisi kita. Yang keduanya, kita dapat menjadi umpan dengan kesyukuran itu bagi mendapatkan nikmat-nikmat yang baru, nikmat-nikmat yang abadi, sama ada nikmat di dunia maupun nikmat di hari akhirat. Sebab dia, yakni Allah, mampu untuk menimpakan azabnya kepada hamba-hambanya. Pada kuliah kita pada 2 minggu yang lepas, telah pun dihuraikan di antara kehendak-kehendak Allah itu adalah pertamanya kehendak Allah untuk menjadikan kita orang yang taat. Keduanya, kehendak Allah menjadikan seseorang itu dalam keadaan maksiat, na'udzubillah. Yang ketiga, kehendak Allah memberikan kepada kita nikmat-nikmat. Keempat, kehendak Allah menjadikan kepada kita ujian-ujian, kesusahan-kesusahan. Maka kita tidak dapat lari dari kehendak Allah ini. Kerana yang mentadbirkan kita itu Allah, dan dia maha mengetahui, dan apa yang ditetapkan oleh Allah itu adalah yang paling tercantik, yang paling elok. Cuma kadang-kadang nafsu kita saja yang tidak dapat menerimanya. Maka dalam keadaan ini, hendaklah kita melihat kepada syariat, melihat kepada ilmu, melihat kepada panduan yang telah ditunjukkan oleh Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam serta panduan ulama-ulama kita. Adakah kedudukan kita ini kena dengan kehendak Allah? Adakah kedudukan kita ini belaga dengan seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun bertentangan? Maka jika kita berada di luar daripada ketaatan, maka segeralah kita bertaubat dan kembali kepada ketaatan. Jika kita berada sudah di landasan yang betul, kita sudah menjadi orang yang taat, maka istiqamahlah kita
yakni sentiasalah kita, konsistenlah kita supaya kita sentiasa berada dalam taat, kerana orang yang taat seperti mana Allah sebutkan dalam Quran, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, nescaya kami akan tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami yang sebenarnya. Mudah-mudahan kita, Allah Ta'ala memberikan kekuatan. Malah apabila kita ditimpa dengan kesusahan, dengan ujian, dengan kemiskinan, dengan apa saja yang kita nampak mendatangkan keberatan kepada kita, hendaklah kita bersabar dan menerimanya. Dan kita berusaha mendoakan kepada Allah supaya Allah limpahkan kurnianya kepada kita. Walau bagaimanapun, orang yang sabar itu adalah orang yang mulia di sisi Allah. Dan Allah menyebutkan di dalam Quran banyak tempat, orang yang bersabar itu akan bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya Allah berbuat begitu, pasti hal itu dalam garis keadilan, bukan perbuatan buruk dan zalim daripada. Walaupun kita ditimpa kesusahan, walaupun kita ditimpa bencana, walaupun kita ditimpa penyakit dan sebagainya, maka jangan lupa itu masih di dalam garis keadilan. Kenapa? Jangan kata Allah tak adil. Kerana kita adalah milik Allah. Allah lah cipta kita. Terlalu banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya. Sebab Allah Ta'ala sebut, ya, apabila Allah Ta'ala suruh kita semak tengok apa nikmat-nikmat yang banyak kepada kita, ya, nescaya kita tidak dapat membilangkan satu persatu. Terlalu amat banyak. Kadang-kadang sedikit pujian, tetapi nafsu kita tidak boleh menerimanya. Maka kita sebenarnya masih di dalam apapun hak milik Allah, dan apa yang berlaku kepada kita adalah ujian. Dan ujian ini biasanya ditimpakan oleh Allah kepada kekasih-kekasihnya. Siapakah yang banyak diuji? Maka mereka itu adalah kekasih-kekasih Allah. Lihat saja bagaimana Rasul-Rasul, para Nabi, wali-wali Allah, semuanya diuji dengan kesusahan kerana mereka itu dari kalangan-kalangan orang-orang yang dikasihi oleh Allah. Dia yakni Allah memberi pahala kepada hamba-hambanya atas ketaatan mereka dengan peraturan yang mulia dan adil, bukan kerana hamba itu berhak dan dia berkewajipan. Masya Allah. Kita diberi pahala, tawaran lagi daripada Allah. Meskipun kita milik Allah, diberikan nikmat macam-macam kepada kita, tetapi ditawarkan lagi dengan pahala-pahala dan kesenangan di alam yang seterusnya, alam barzakh dan alam akhirat. Di mana ingat ketaatan kita itu diberi dengan peraturan-peraturan yang tidak memberatkan kita, tetapi faedahnya bukan dimiliki ataupun dituntut dari untuk Allah, tetapi semata-mata untuk faedah makhluk itu. Peraturan yang mulia, peraturan yang adil, peraturan yang memang keselamatan dunia akhirat, bukan kerana hamba itu berhak, tetapi adalah kerana tawaran yang datang dari Tuhannya, dan dia bukanlah wajib memberikan semua itu, yakni Allah bukan berkewajipan melaksanakan semua pahala-pahala itu kerana kita juga miliknya. Tetapi apapun yang dibuat, apapun yang dijanji oleh Allah, apapun kebaikan yang diberikan oleh Allah merupakan rahmatnya. Sebab tidak ada kewajipan untuk melakukan bagi Allah. Ingat, Allah tidak wajib melakukan sesuatu. Hanya harus boleh Allah buat mengikut sesukanya. Tidak terbayang ada kezaliman daripada Allah.
Wajib bagi Allah untuk menunaikan hak seseorang. Ya, kena ingat apabila kita tuntut, minta, tapi kita tahi di atas dunia ini, jangan kecewa kerana bukan wajib Allah nak memberikan kepada kita. Ada hikmah dia. Hikmah daripada Allah yang Allah Maha mengetahui. Kadang tidak diberi hari ini, diberikan tahun depan. Kalau tak dapat tahun depan, tahun berikutnya. Kadang-kadang kita tidak dapat dalam nikmat yang kita tuntut, tetapi diberikan nikmat dalam hal-hal yang lain. Nikmat kebahagiaan, nikmat kesihatan. Kadang-kadang tidak diberi apa yang kita inginkan kerana Allah menyimpankan kepada kita untuk diberikan kehidupan yang lebih besar di hari akhirat nanti. Sesungguhnya Allah untuk ditaati adalah kewajipan makhluk dengan mewajibkannya melalui lisan para nabinya. Jadi sesungguhnya hak Allah untuk kita taati adalah kewajipan kita. Kita wajib taat kerana kita ada Tuhan, kita ada pencipta, kita ada pengawal, kita ada pemilik kita. Maka sebab itu kita wajib melaksanakannya. Maka apa yang wajib atas kita sudah pun dihuraikan oleh lidah para nabi, termasuklah lidah mulia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, bukan semata-mata melalui akal, akan tetapi dia mengutuskan para rasul dan menampakkan kebenaran mereka dengan mukjizat yang jelas. Allah mengutuskan rasul kepada umat-umatnya untuk menyampaikan wahyu Allah, ajaran-ajaran yang berupa hal-hal berkaitan dengan keselamatan dunia dan akhirat. Kemudian mereka, yakni para rasul, menyampaikan perintah dan larangannya. Wajib mereka bersifat dengan tabligh, yakni menyampaikan apa yang Allah Ta'ala suruh sampaikan kepada umat. Janji dan ancamannya, maknanya di dalam penerangan berupa perintah, larangan, janji, janji baik dan ancaman-ancaman bagi seksa, sehingga wajib bagi para makhluk, yakni kita semua, untuk membenarkan mereka atas apa yang dibawanya. Wajib kita membenarkan mereka kerana wajib bagi rasul-rasul itu bersifat dengan siddiq, benar. Benar pengakuan mereka jadi nabi. Benar apa yang mereka sampai itu semua dari Allah. Benar apa yang mereka sampaikan walaupun dalam hal-hal yang keadaan-keadaan itu tidak nampak pada mata kepala kita, yakni perkara-perkara gaib seperti beriman kepada malaikat, beriman kepada hari kiamat dan sebagainya. Sesungguhnya banyak dalil-dalil Al-Quran yang mengesahkan bahawa Allah menyebutkan rasul-rasul berkata kepada umat-umat mereka, inni lakum rasulun amin. Sesungguhnya aku ini seorang rasul yang beramanah, yakni yang beramanah kepada Tuhanku. Ini perkara yang terakhir pada muka surat ini yang kita bicarakan berhubung dengan uluhiyah, yakni hal-hal berkaitan dengan ketuhanan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ilmu akidah ini seperti yang saya perjelaskan adalah merangkumi hal-hal berkaitan dengan Tuhan. Yang keduanya berkaitan dengan hal-hal tentang Rasul. Yang ketiganya berkaitan dengan hal-hal perkara-perkara sam'ian, yakni yang kita dengar daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hal-hal yang lain daripada rukun iman. Kalau rukun iman yang 6 perkara, maka wajib kita mengetahuinya, mengenalnya dan beriman dengan kesemua sekali kerana adalah menjadi tanggungjawab kita mempercayai dan berakidah dengannya. Baik, masuk pula kita kepada prinsip yang ke-9. Ya, berhubung dengan
beriman kepada hari akhirat. Ini sebahagian daripada perkara-perkara al-ghaibiyah ataupun perkara-perkara yang gaib, yang tak nampak di mata, tapi wajib atas kita beriman dengannya kerana ia dari Allah dan dari Rasul. Dan perkara ini juga disebutkan perkara sam'iyat, perkara-perkara yang kita dengar daripada khabar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Beriman dengan hari akhirat. Jadi wajib atas kita mengenal akan hari akhirat. Apa itu hari akhirat? Dan wajib atas kita pula beriman, yakni percaya dengannya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memisahkan antara roh dan jasad dengan kematian. Maknanya kematian tak dapat siapa-siapa yang melarikan diri. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa itu pastilah mati. Pastilah merasai akan kematian. Apa itu kematian? Yakni yang memisahkan antara roh dengan jasad. Hanya yang tidak mati itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Ia Maha hidup, ya, selama-lamanya. Ya. Masa dulu kala, masa sekarang, masa akan datang. Dalam keadaan yang hidup Allah itu. Tetapi setiap yang bernyawa, yang merupakan makhluk yang diciptakan oleh Allah, akan merasai kematian. Kematian itu adalah pemisah antara roh dan jasad. Kemudian, dia yakni Allah mengembalikan roh ke dalam tubuh saat kebangkitan dan berkumpul di padang mahsyar. Ketika dipisahkan, kemudian Allah menciptakan semula jasad yang baru bagi kehidupan yang abadi. Di mana? Di hari akhirat nanti. Maka dikembalikan roh itu kepada tubuh pada ketika itu. Kemudian dia, yakni Allah, membangkitkan orang-orang yang berada di dalam kubur dan membongkar apa yang tersimpan di dalam hati. Ini wajib kita beriman bahawa ya, selepas kita mati dan kita melalui satu alam yang dipanggil alam barzakh, alam kubur. Ya, kemudian apabila sampai waktunya, ya, waktunya maknanya bermulanya hari kiamat. Kemudian lepas itu bermula pula hari akhirat, maka semua kubur-kubur itu dibongkarkan dan keluarlah manusia daripadanya dan dibongkar juga apa yang tersimpan di dalam hati makhluk. Maka termasuklah yang di dalam hati makhluk itu hal-hal berkaitan dengan akidahnya, kepercayaannya. Adakah kepercayaannya itu kena benar dengan akidah ahli sunnah wal jamaah yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mereka-mereka yang mengikuti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah benar imannya? Apakah benar khosatnya? Dan apakah sifat-sifat hati yang mulia yang ada semuanya akan dibongkarkan. Setiap mukallaf, yakni orang yang telah baligh dan berakal, melihat apa yang telah dikerjakannya berupa kebaikan atau keburukan yang dihadirkan kepadanya. Semua akan menerima habuan daripada apa yang diamalkannya, apa yang diiktikadkannya, apa yang dilaksanakannya. Kemudian dia melihat secara terperinci dan jelas semua yang tertulis di dalam kitab catatan amal. Maknanya bagi kita semua ada catatan amal. Dan buku catatan amal ini akan diserahkan kepada kita di padang mahsyar nanti. Dan di situ boleh dilihat apakah kandungan dalam catatan amal berlandaskan apa yang tertulis ya daripada amal-amal kita ketika kita sudah baligh dan kebetulan kita menjadi mukallaf. Kitab catatan amal itu tidak meninggalkan yang kecil dan tidak pula yang besar.
melainkan ia mencatat kesemuanya. Masya Allah. Tabarakallah. Semua apa yang kita lakukan di atas dunia ini dicatat oleh malaikat kiraman katibin yang berada di kiri kanan kita. Maka semua catatan amal itu akan dibentangkan dan tercatat padanya. Beruntunglah mereka-mereka yang mengambil buku catatan dari tangan kanan, kerana mereka itu tanda ahli surga. Maka malang sekalilah bagi mereka yang mengambil buku catatan dari tangan kiri, kerana mereka itu adalah ahli neraka. Na'udzubillah min zalik. Setiap orang mengetahui ukuran amalnya, yang baik dan yang buruk dengan timbangan yang benar. Meskipun begitu, perkara ini harus dipahami oleh kita orang mukallaf di atas dunia ini sebaik-baiknya. Kerana dengan izin Allah, kita masih lagi mempunyai masa. Masa mana? Masa untuk memperbetulkan kehidupan kita. Masa untuk kita belajar untuk mengenal Allah. Masa untuk kita beriktikad, yakni berpegang dengan ajaran-ajaran akidah yang betul berlandaskan kepada Al-Quran dan Sunnah. Dan jika kita tersilap selama ini, peluang yang ditawarkan oleh Allah yaitu bertaubat dengan taubat nasuha. Taubat yang ikhlas, di mana Allah Ta'ala berjanji untuk mengembalikan segala maknanya. Bila orang itu sudah bertaubat, Allah akan membersihkan dirinya seumpama bayi yang baru lahir. Tetapi mestilah dengan taubat yang nasuha. Kemudian orang itu hidup dalam keadaan amal soleh dan orang yang mendapat petunjuk. Mudah-mudahan Allah memberikan peluang kepada kita ini, ya, untuk menyedari bahawa hala tuju kita ini haruslah kita dekatkan perjalanan kita dalam hal-hal persiapan untuk kehidupan selepas mati, setelah kita sibuk dengan urusan-urusan dunia yang melalaikan kita daripada ingatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap orang mengetahui ukuran amalnya yang baik dan yang buruk dengan timbangan yang benar. Diungkapkannya dengan timbangan amal. Akan tetapi timbangan amal ini tidak sama dengan timbangan benda-benda berat. Kerana apa? Ada timbangan-timbangan yang nampak rupa ringan tetapi memberikan sangat-sangat berat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana jam yang merupakan ukuran waktu, penggaris yang merupakan ukuran jarak, dan arus yang merupakan timbangan syair dan timbangan-timbangan yang lain. Kemudian Allah, maknanya timbangan Allah tak serupa dengan timbangan yang ada di atas dunia ini. Seadil-adil timbangan, sebaik-baik timbangan. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menghisap segala perbuatan dan perkataan mereka, yakni orang mukallaf, segala rahsia dan hati mereka. Bila sebut segala rahsia dan hati, perkara yang berkaitan dengan kepercayaan dan akidah. Tak dapat elak seperti mana yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sempurna agama kita itu dengan 3 perkara. Pertamanya itu berkaitan dengan hal iman, yakni akidah. Yang kedua berkaitan dengan amalan-amalan, yakni termasuklah ibadah. Yang ketiga berkaitan dengan akhlak, yakni ihsan, berkaitan dengan perkara-perkara yang merupakan amalan-amalan batin, yakni amalan-amalan hati. Sesungguhnya mereka berbeza-beza di dalamnya sehingga terjadi bantahan di dalam perhitungan amal. Ada yang diberi toleransi di dalamnya dan ada pula yang dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab. Inilah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan jika Allah janjikan azab, Allah berhak dan mempunyai rahmat yang luas untuk mengampunkannya. Yang penting bagi kita
ialah kembali dan keinginan untuk bertemu dengan Allah dalam keadaan redha kepada Allah dan Allah redha kepada kita. Dan sudah tentulah ada di antara orang yang diberikan oleh Allah, iaitu masuk surga tanpa hisab, kerana mereka itu adalah di kalangan-kalangan yang dekat dengan Tuhannya, yakni yang sangat menjaga agama mereka dan membantu agama Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya mereka akan dibawa menuju sirat, yakni jambatan yang dibentangkan antara tempat orang-orang yang celaka dan orang-orang yang bahagia. Wajib kita beriman, bahawa selepas daripada kita mendapat buku amalan kita, maka kita akan menuju, yakni dibawa menuju kepada titik sirat, yakni jambatan yang dibentangkan padanya neraka jahanam, dan di penghujungnya adalah surga. Maka berbagai-bagailah perjalanan dan kelakuan makhluk berjalan mengikut hal keadaan amalan mereka di atas dunia ini. Jambatan itu lebih tajam daripada pedang. Diumpamakan lebih tajam daripada pedang, lebih halus daripada rambut. Orang-orang yang hidup di dunia di atas jalan yang lurus akan ringan melaluinya. Orang-orang yang menyimpang dari jalan yang lurus akan terjerumus di sana. Na'udzubillah min zalik, kecuali orang-orang yang diberi keampunan oleh Allah dengan kebijakan yang mulia. Mohonlah keampunan kepada Allah. Mohonlah kemudahan untuk meniti sirat. Maka menitilah dunia ini sebagai jambatan yang mana mencari keselamatan di penghujungnya. Sudah tentulah apabila kita meniti dengan penuh kesadaran, sentiasa memohonkan dari Allah keampunan, sentiasa mohon kepada Allah kekuatan taufik dan hidayat, dan sentiasalah menjaga amalan kita, insya Allah mudahlah urusan kita meniti sirat di hari akhirat nanti. Sesungguhnya mereka saat itu diminta untuk bertanggungjawab sesuai dengan kehendaknya. Para nabi ditanya tentang penyampaian risalah. Orang-orang kafir ditanya tentang pendustaan mereka terhadap para rasul. Orang-orang yang melakukan bid'ah tentang penyimpangan mereka dari sunnah, dan orang-orang muslim tentang perbuatan mereka. Maknanya masing-masing dipertanggungjawabkan pada setiap peringkat, walaupun mereka dari kalangan para nabi dan para rasul. Sebab itu diceritakan nanti di padang mahsyar, berebut-rebut orang mencari pertolongan, syafaat para rasul-rasul, dan ada yang berjumpa dengan Nabi Adam alaihi salam sebagai datuk ataupun pimpinan manusia ini, yang ulung, yang awal-awal sekali. Tetapi jawapan daripada para rasul ialah nafsi. Pada hari ini masing-masing sendiri yang akan berdepan dan bertemu dengan Allah, termasuk mereka juga. Cuma syafaat yang ada hanyalah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka banyaklah berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyaklah menjaga sunnahnya dan banyaklah menyampaikan kebajikan-kebajikan agama yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang akan mendapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang benar ditanya tentang sifat benarnya, dan orang-orang munafik ditanya tentang sifat kemunafikannya. Maknanya tidak boleh lagi nak berbohong. Tidak boleh lagi nak berbohong, nak mencari berbagai-bagai alasan, kerana semuanya dicongkil dan keluar daripada orang itu dengan disaksikan daripada tubuh badan mereka sendiri. Kemudian
Orang-orang yang berbahagia dibawa menemui Allah yang Maha Pengasih. Orang-orang yang berbuat dosa dibawa ke jahanam, na'udzubillahi min zalik, dalam keadaan dahaga. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyuruh untuk mengeluarkan orang-orang yang memiliki tauhid dari neraka, bukan dari mereka, dari neraka, setelah perbuatannya dibalas, sehingga tidak tertinggal di dalam neraka orang-orang yang di dalam hatinya terdapat iman walau sebesar atau seberat atom, yakni sekecil-kecil makhluk sekalipun. Maknanya betapa pentingkan iman kita, kepercayaan kepada rukun iman yang 6 perkara. Kita wajib belajar. Bila kita sudah mengenal dengan cara pengenalan yang betul, wajib pula kita percaya satu persatu. Kerana dengan mempercayai rukun iman yang 6 perkara, termasuk percaya kepada Allah, percaya kepada para malaikat, percaya kepada rasul-rasul, percaya pada kitab-kitab, percaya kepada hari kiamat, percaya pada Allah dan qadar Allah, dengan seyakin-yakinnya nescaya kita merupakan ahli syurga. Meskipun ada kelalaian, ada dosa yang tak sempat nak ditaubat, dan jika dikenaki dibalas oleh Allah di hari akhirat, akhirnya orang itu tetap kembali kepada syurga, kekal dengan iman yang ada. Ini betapa pentingnya iman ini, iaitu kita kata pasport ke syurga. Tidak ada lain melainkan iman dan kepercayaan betul daripada kita. Sebahagian penghuni neraka dikeluarkan darinya dari neraka sebelum sempurna seksaan dan balasan kerana syafaat para nabi, ulama dan syuhada. Cuba kita lihat di kalangan mereka yang dapat memberi syafaat, iaitu para nabi, ulama dan juga para syuhada, orang yang mati syahid. Ya, orang yang berbahagia tinggal di dalam syurga, merasakan berbagai kenikmatan selamanya. Mereka merasakan nikmat dengan memandang Allah. Orang-orang yang celaka tinggal di dalam neraka, berbolak-balik di bawah pelbagai jenis siksaan, serta dijauhkan untuk memandang wajah Allah Subhanahu wa taala, pemilik keagungan dan kemuliaan. Baik, kita sambung sedikit lagi prinsip yang ke-10 berhubung dengan kenabian. Tsumma qala, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, sesungguhnya dia, yakni Allah, telah menciptakan malaikat dan mengutus para nabi, menguatkan mereka, yakni para nabi, dengan berbagai mukjizat. Mukjizat ialah perkara-perkara yang mengalahi adat. Perkara luar biasa yang tak pernah berlaku kepada manusia biasa. Hanya berlaku kepada kalangan nabi dan rasul-rasul. Mukjizat merupakan satu pengistiharaan atau pengakuan Allah bahawa orang yang diberikan mukjizat itu adalah orang yang benar, yang menjadi utusannya. Maka seolah-olah Allah berfirman, inilah utusanku yang benar. Sesungguhnya semua malaikat adalah hamba-hambanya, yakni hamba Allah. Tidak berpaling dari menyembah kepadanya. Taat mereka itu dan tidak pernah merasakan keletihan. Mereka bukan seperti manusia. Diciptakan mereka bukan seperti diciptakan manusia ini. Mereka sentiasa dalam keadaan patuh. Tidak ada nafsu. Maka mereka itu sentiasa mengikut apa yang sudah ditetapkan oleh Allah kepada mereka itu.
Mereka bertasbih siang dan malam tanpa henti. Para nabi adalah utusannya, yakni utusan Allah kepada para makhluknya. Wahyu Allah sampai kepada mereka melalui perantaraan malaikat. Malaikatlah, malaikat Jibril lah yang membawakan wahyu Allah kepada para rasul dan nabi. Mereka berkata berdasarkan wahyu, yakni nabi-nabi dan rasul-rasul. Mereka berkata berdasarkan wahyu yang diwahyukan, bukan berdasarkan hawa nafsunya. Seperti mana Allah sebutkan dalam Quran, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Dan tidaklah apa yang dikatakan oleh Nabi itu ya daripada hawa nafsunya, melainkan ia merupakan wahyu Allah semata-mata. Sesungguhnya Dia, yakni Allah, yang mengutus Nabi yang ummi, yakni yang buta huruf dari suku Quraisy, suku mulia, bangsa Arab, Muhammad Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam dengan risalahnya kepada seluruh bangsa Arab dan bukan Arab, jin dan manusia. Semulia-mulia Nabi, syariat-syariat Nabi sebelumnya, sebelum syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihapus dengan syariatnya. Allah Subhanahu wa taala menjadikannya sebagai penghulu manusia. Sempurnanya iman dengan syahadat tauhid. Tiada Tuhan kecuali Allah akan terhalang selama tidak diiringi dengan syahadah Rasul, yakni kalimah Muhammad adalah utusan Allah. Maksudnya dua kalimah syahadah ini wajib diucapkan ketika seseorang yang bukan Islam nak masuk Islam. Wajib berlafaz. Ya, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tidak akan sempurna syahadah itu melainkan kedua-duanya sekali. Para makhluk diwajibkan untuk membenarkan, yakni beriman segala yang diberitahunya, yang diberitakannya. Yakni wajib kita membenarkan Rasul, membenarkan semua Rasul-Rasul, termasuk membenarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka wajib bersifat dengan siddiq, yakni benar. Benar di dalam pengakuan mereka sebagai Nabi. Benar dalam pengakuan mereka bahawa mereka itu utusan Allah. Benar dengan apa yang mereka sampaikan, walaupun perkara itu gaib, yang tak dapat dilihat oleh mata kita seperti hari akhirat. Kerana tidak mereka bercakap dengan hawa nafsu, tetapi semuanya wahyu Allah. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan mereka, rasul-rasul, untuk mengikut. Allah Subhanahu wa taala wajibkan mereka para makhluk yang mukallaf untuk mengikut dan mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam berfirman, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Artinya, apa yang diberikan Rasul kepadamu, maka terimalah ia, dan apa yang dilarangkan bagimu, maka tinggalkanlah. Segala sesuatu yang akan mendekatkan mereka kepada Allah, yakni mendekatkan makhluk, mendekatkan mukallaf kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan dan menunjukkan jalannya. Segala sesuatu yang akan mendekatkan mereka, yakni makhluk dan mukallaf, ke neraka dan menjauhkan mereka dari Allah Subhanahu wa taala, pasti baginda telah mencegah dan memberitahu jalannya. Maknanya tidak ada sesuatu yang tersembunyi, ya, ataupun yang dilindungi, ataupun yang tidak dimaklumkan, tidak diberitahu apa yang disuruh beritahu oleh Allah kepada umat. Sesungguhnya masalah ini adalah masalah yang tidak boleh ditunjukkan dengan akal, pemikiran dan kecerdasan semata-mata. Akan tetapi hal itu merupakan rahsia-rahsia dibukakan bagi hati para nabi
dari Yang Maha Suci. Segala puji bagi Allah di atas apa yang telah ditunjukkannya. Salawat dan salam semoga dicurahkan kepada Nabi Muhammad Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, penutup para nabi, para keluarga dan sahabatnya, serta keselamatan yang banyak. Amin Rabbal Alamin. Ya, masa pun sudah hampir mencapai jam 10. Jadi kita ada penutup. Saya tidak bercadang untuk menghabiskannya. InsyaAllah kita simpan pada pertemuan kita hari Jumaat yang akan datang. Untuk makluman muslimin dan muslimat, saya sudah lama tidak datang ke daerah Lahad Datu, Sabah ini. Kerana Lahad Datu ini berada di timur negeri Sabah, yang mana boleh dikatakan majoriti kawasan ini orang Islam. Termasuklah Lahad Datu, Puna, Sempurna dan juga Tawau. Walau bagaimanapun, kedatangan saya sekali ini adalah di atas undangan rakan saya yang kebetulannya asal daripada sini tetapi sekarang tinggal di Kota Kinabalu. Jadi hasrat orang kampung di sini, kalau boleh kata mereka hendak mendirikan sebuah madrasah, kerana tidak ada satu pun madrasah yang kita lalui dalam daerah ini yang berbentuk macam pondok. Kalau ada pun dengar kabarnya adalah daripada bahagian tahfiz Al-Quran. Saya telah ditunjukkan beberapa keping tanah yang ingin diwakafkan oleh masyarakat di sini. Dalam tinjauan saya awal, daripada 3 keping tanah yang dilihat itu, satu tanah ini sangat menarik kerana bersebelahan dengan Masjid Jami', yang mana masjid ini adalah didirikan solat Jumaat padanya. Di sebelah sebelah masjid ini ada lagi bangunan tanah kosong yang boleh didirikan bangunan, kerana niat daripada pewakaf tanah itu ialah segala bentuk apa-apa kebajikan. Maka pentadbir tanah dan juga pihak jawatankuasa masjid mencadangkan supaya saya pertimbangkan didirikan sebuah madrasah. Dia berhadapan dengan laut. Laut apa itu? Laut Sulu. Laut Sulu. Jadi betul-betul dia berhadapan dengan Laut Sulu. Jadi dengan pantai lebih kurang, saya rasa lebih kurang 100 kaki pun tak sampai. Jadi jalan tepi laut itu memisahkan antara pantai dengan masjid. Ya, inilah satu-satunya kalau ditakdirkan Allah jadi pondok, ya kita akan buat sebuah di sini dan dia berkaitan dengan laut dan memberi manfaat kepada majoriti remaja Islam. Kerana di sini boleh kata sepenuhnya ialah umat Islam. Ya, cuma tidak ada peluang bagi mereka belajar di madrasah sekolah agama. Tuan-tuan dan puan-puan doakan supaya kita dapat membina pondok yang ke-6 di negeri Sabah ini. Dan kita akan bentuk jawatan kuasa insya-Allah pada bulan hadapan bila saya turun sekali lagi. Untuk makluman tuan-tuan, kalau dari KK kita berkereta, ya, saya singgah dulu ke Sandakan melawat pondok kita di sana. Pada 3 hari yang lepas, saya ke Sandakan dari KK lebih kurang 6 jam. Dan daripada bandar Sandakan sampai ke Kota Belud ini tambah 3 jam lagi. Sekejap lagi lepas Jumaat, saya akan bertolak dari sini menuju ke Sugut, madrasah kita di daerah Beluran. Ya, mungkin mengambil masa 5 hingga 6 jam baru sampai di sana. Mungkin malamlah kami akan sampai dan saya ada mempunyai acara-acara dakwah saya di pendalaman dalam 2-3 hari. Barulah saya meneruskan perjalanan pula lebih kurang 4 jam untuk saya sampai ke Kudat bagi saya menyeberangi lautan untuk ke Pulau Bangi bagi melihat perkembangan
pembinaan madrasah di Pulau Bangi yang saya kira hampir 75% siap. Ya, selepas pada itu barulah saya akan balik ke Kundasang untuk meninjau perkembangan pembinaan Madrasah Nurul Hidayah Yasin bagi almarhum Syekh Ahmad Fahmi Zamzam, ya, Al-Banjari An-Nadwi Al-Maliki rahimahullahu taala. Kemudian barulah balik ke Kiulu, madrasah yang awal saya di sana untuk sambutan Ramadan dengan murid-murid, dan insya-Allah 4-5 hari berpuasa di Sabah saya barulah pulang ke Semenanjung, yakni ke negeri Kedah. Jadi doakan perjalanan saya lancar, sihat tubuh badan, ya, dan minta juga dan kepada tuan-tuan saya doakan tuan-tuan semua sihat, keluarga yang mana sakit cepat sembuh, yang mana sihat diberikan kekuatan untuk taat dan belajar ilmu dan beramal dengannya insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nasina. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurabatin lana fi dinina. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.